Terima kasih Nazri di Angkasapuri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Proses melantik juru perunding untuk pelaksanaan kajian kebolehlaksanaan pembinaan Jambatan Labuan yang diumumkan Perdana Menteri pada Bajet 2018 akan dilaksana dalam masa terdekat. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Panglima Abdul Rahman Dahlan berkata, juru perunding terpilih akan menjalankan kajian terperinci termasuk bentuk dan jajaran yang sesuai bagi pembinaan tersebut. Kajian tersebut membuktikan kerajaan serius dalam pelaksanaan projek berkenaan. Kajian ini akan lebih menjurus kepada kajian teknikal. Di mana nak letak, where is the beginning, where is the end. It's about technical. And also about bagaimana nak financekan jambatan ini. Sama ada gunakan development budget ataupun PFI, Private Financing Initiative dan sebagainya. Dato' Abdul Rahman menegaskan demikian selepas merasmikan Persidangan Transformasi Sosial Masyarakat Antarabangsa dan Pembangunan Lestari 2017 di Kota Kinabalu. Dalam perkembangan lain, beliau menyangkal dakwaan pihak tertentu bahawa kerajaan menggadai projek Pipe Gas Trans Sabah TSGP kepada pihak luar. Menggadai telaga minyak Sabah tidak betul, adalah satu tuduhan yang palsu, kerana cara kita untuk raise funding untuk TSGP ini adalah between government to government guarantee. Bila government, federal government telah memberi jaminan kepada kerajaan G2G, kerajaan China, maka tidak ada wujud, tidak perlu ada gadaian sedemikian rupa. Terdahulu berucap dalam majlis tersebut, Datuk Rahman menyarankan persidangan ini dijadikan landasan pengumpulan idea mengenai usaha negara serantau dalam melestarikan transformasi sosial. Ini termasuk memantapkan persefahaman dalam memastikan pemeliharaan dan mengekalkan ekosistem alam semula jadi berimpak tinggi kepada ekonomi negara berasaskan pelancongan. Taman Kekal Pengeluaran Makanan TKPM Tawau berjaya mencadang pendapatan kira-kira RM4 juta dengan pengeluaran hasil lebih 4,000 tan metrik sehingga September ini. Diwujudkan sejak 7 tahun lalu, TKPM berkenaan mempunyai 45 pengusaha melibatkan 58 lot tanah berkeluasan 96 hektar dengan tanaman seperti sayur-sayuran dan buah-buahan. Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Panglima Yahya Hussein berkata, pencapaian memberangsangkan itu hasil tindakan proaktif kerajaan membantu pengusaha terlibat meningkatkan pengeluaran sekaligus memaksima pendapatan mereka. Average pendapatan mereka ini lebih kurang 3,000 ke atas lah semuanya. Ada yang lebih, ada yang tinggi 5,000 ke atas. Saya minta para pegawai yang mengusaha apa ni yang bertanggungjawab di sini untuk mempunyai target-target lah, supaya para petani di sini pengusahanya lebih gigih. Beliau ditemui pemberita ketika lawatan kerja ke TKPM Tawau. Mengulas lanjut, Datuk Yahya berkata kewujudan TKPM bukan sahaja membantu pengusaha terpilih memperbaiki taraf hidup, malah dapat memenuhi permintaan pasaran makanan tempatan. Dalam masa sama, beliau berharap para pengusaha mengambil inisiatif menggunakan cara pertanian yang lebih moden bagi memaksima pengeluaran mereka selain mengoptimumkan penggunaan kawasan tanaman. Sebanyak 22 kes direkodkan Kementerian Perdagangan dalam Negeri Kooperasi dan Kepenggunaan KPDN KK Sabah dalam aktiviti penguatkuasaan yang dijalankan di Kundasang dan Ranau. Kes tersebut melibatkan kegagalan mempamerkan harga barangan. Sejumlah RM3,800 kompaun dikenakan KPDN KK kepada peniaga yang tidak mematuhi peraturan termasuk peniaga di Pasar Sayur Kundasang dan pengusaha restoran. Saya berharap itulah kepada semua peniaga-peniaga agar mematuhi peraturan-peraturan ditetapkan oleh Kementerian Perdagangan untuk mematuhi arahan agar dapat mempamerkan tanda harga setiap barangan yang dijual. Sementara itu, Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Sabah Datuk Haji Jainab Ahmad Aid yang turut serta dalam pemantauan berkenaan mengingatkan semua peniaga untuk sentiasa patuh kepada peraturan selain meminta pengguna melaporkan kepada KPDNKK sekiranya mempunyai maklumat mengenai salah laku peniaga. Saya rasa kalau kita tidak buat tindakan,
mereka tidak akan sedar bahawa mereka membuat lakukan satu kesalahan. Jadi saya meminta kepada KBNKK untuk kita bilang kita compound. Kita compound orang yang tidak letakkan harga. Beliau berharap aktiviti penguatkuasaan Sumpama terus dipergiat bagi menyemai kesedaran peniaga serta pengguna mengenai tanggungjawab masing-masing. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Panglima Abdul Rahman Dahlan mendahului senarai 296 penerima darjah kebesaran, bintang dan pingat kehormat sempena ulang tahun ke-64 yang di-Pertuan Negeri Tun Dr. Johar Datuk Mahrudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Beliau antara penerima Seri Panglima Darjah Kinabalu SPDK iaitu Darjah Kebesaran Tertinggi Negeri Sabah yang membawa gelaran Datuk Seri Panglima selain Pengarah Eksekutif Tanjung Aru Eco Development, Datuk Seri Panglima Victor Subrayan Paul. Seramai 40 orang dianugerahkan Panglima Darjah Kinabalu PCDK yang membawa gelaran Datuk antaranya Setiausaha Tetap Kementerian Belia dan Sukan, Datuk Haji Awang Damit Awang Anak dan Pengurus Besar Lembaga Sukan Negeri Sabah, Datuk Penyuki Mata. Sementara itu, Pengurus Besar LIGS Dato' Haris Matthews dan Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Sabah Yamani Hafiz Tan Sri Musa antara 10 penerima pingat jaksa pendamai JP. Seramai 35 orang menerima Ahli Setia Darjah Kinabalu ASDK, 50 penerima Ahli Darjah Kinabalu ADK dan 66 penerima Bintang Setia Kinabalu BSK. Beberapa warga RTM Sabah juga antara 61 penerima Anugerah Bintang Kinabalu BK dan 32 penerima pingat perkhidmatan Puji SK. Juru kamera Roslan Ahmad menerima BK, manakala juru foto Dasni Daud dan penyampai berita RTM Enisia Dolus menerima SK. Turut hadir isteri Yang di-Pertuan Negeri Tuan Puan Haji Nurlidah Tan Sri RM Jasni dan Speaker Dewan Undangan Negeri Datuk Seri Panglima Syed Abbas Syed Ali. Persidangan Antarabangsa Sains, Matematik dan Pendidikan Teknologi SMTE, anjuran bersama Universiti Malaysia Sabah UMS dan Curtin University Australia mampu mengeratkan lagi hubungan dua hala antara Australia dan Malaysia, khususnya dalam bidang pendidikan. NAIB Chancellor UMS Profesor Dr. D. Kamarudin Dimudin berkata, menerusi persidangan ini, perkongsian kepakaran dan pengalaman melibatkan SMTE antara dua negara akan berupaya meningkatkan lagi kualiti pengajaran dan pembelajaran SMTE di negeri ini. Dalam masa sama, ia turut membantu negara bagi mempersiap generasi muda ke arah menghadapi cabaran berkaitan revolusi industri 4.0 serta peluang-peluang lain yang ditawarkan kelak. Beliau berucap sempena Majlis Persidangan Antarabangsa Sains, Matematik dan Pendidikan Teknologi SMTE kali ke-9 di Dewan Recital UMS Kota Kinabalu. Teks beliau dibacakan pemangku timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa Profesor Dr. Rasid Mail. Bertemakan menyokong sains, matematik dan pendidikan teknologi untuk generasi masa depan, persidangan ini diharap dapat membentuk generasi masa depan yang holistik, bermoral, tegas dan patriotik. Ia penting bagi memastikan masyarakat dapat bertahan melalui pembangunan dan perubahan yang berlaku pada masa akan datang. Persidangan ini dihadiri lebih 120 peserta terdiri daripada pelajar UMS, guru dan penyelidik pendidikan. Ibu bapa dan guru perlu mengamalkan budaya bekerjasama antara satu sama lain untuk memantapkan dunia pendidikan alaf baharu yang serba mencabar. Ini kerana hubungan mantap kedua-dua pihak akan memberi impak positif kepada pelajar khususnya dalam perkembangan sahsiah dan kecemerlangan akademik. Pegawai Pendidikan Daerah PPD Kota Kinabalu, Umin Haji Sadi berkata, tanggungjawab untuk mendidik anak-anak dan mengawasi tahap kecemerlangan akademik pelajar tidak seharusnya diletakkan pada bahu guru semata-mata. Namun, ibu bapa perlu ada sikap ambil tahu tentang prestasi akademik termasuk pembangunan sahsiah dan kerohanian. Umin yakin kerjasama baik kedua-dua pihak mampu membantu perkembangan serta kemajuan pendidikan anak-anak dari semasa ke semasa. Seterusnya memberikan anjakan untuk pelajar mencapai tahap kecemerlangan yang diharapkan. Dalam pada itu, beliau juga mahu ibu bapa sentiasa melibatkan diri dalam apa jua program yang dianjurkan di sekolah. Ini kerana kehadiran ibu bapa dalam setiap aktiviti yang berlangsung memperlihat sokongan dan kepercayaan ibu bapa terhadap pihak sekolah.
Umin berucap dalam Majlis Convocation Prasekolah PLC Tanjung Aru kali pertama 2017 di Dewan Seada Wisma Muiz Kota Kinabalu. Seramai 285 murid-murid prasekolah dari 6 buah sekolah kebangsaan SK Sekitar Ibu Negeri menerima sijil dalam majlis ini. Sekolah berkenaan SK Tanjung Aru 1 dan 2, SK Kepayan, SK Api-Api, SK Sembulan dan SK Serigaya. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Bermula pukul 9 pagi ini berlangsungnya Majlis Convocation Pelajar Kelas Bimbingan Saudara Kita di Auditorium Jabatan Kesenian dan Kebudayaan Kota Kinabalu. Seterusnya pada pukul 2 petang diadakan Majlis Pengiktirafan Semula Sekolah Tanpa Sampah di SK Lokyuk, Inanam. Dan akhir sekali pada pukul 7 malam diadakan Majlis Anugerah Buku Umum Terbaik 2017 Ketua Menteri Sabah. Majlis diadakan di Sandakan. Baiklah saudara, sekian paparan berita dari Sabah pagi ini. Kita kembali kepada Nazri di Angkasa Puri. Silakan.